Sebanyak 2,301 ujian saringan COVID-19 telah dijalankan melibatkan anggota kesihatan dan pesakit daripada pusat perubatan tersebut. Daripada 43 kes yang disahkan positif di dalam kluster ini, termasuk 10 orang adalah anggota kesihatan pusat perubatan tersebut. Kementerian Kesihatan Malaysia ingin memaklumkan status terkini kluster PUI Bali di Kuantan di sebuah pusat perubatan yang telah melibatkan golongan pesakit dan anggota kesihatan. Case index iaitu case 4,684 bagi kluster ini mempunyai sejarah perjalanan ke Bali, Indonesia. Case index tersebut mempunyai kontak rapat dengan case ke 1,575 iaitu abang pada case index yang telah dimasukkan ke ward Severe Acute Respiratory Infection pusat perubatan tersebut pada 19 Mac 2020 dengan gejala demam dan jangkitan saluran pernafasan. Sehingga kini terdapat sebanyak 43 kes disahkan positif COVID-19 di dalam kluster ini, iaitu 30 orang sedang dirawat di ward Hospital Tengku Ampuan Afzan Pahang dan 9 orang telah sembuh serta seorang dirawat di unit rawatan rapi. Dan 3 orang telah meninggal dunia, iaitu kes 1,575, kes 5,064 dan kes 4,129. Sebanyak 2,301 ujian saringan COVID-19 telah dijalankan melibatkan anggota kesihatan dan pesakit daripada pusat perubatan tersebut. Daripada 43 kes yang disahkan positif di dalam kluster ini, termasuk 10 orang adalah anggota kesihatan pusat perubatan tersebut. Langkah-langkah kawalan penularan jangkitan COVID-19 sedang digiat dijalankan dengan kerjasama rapat dengan Kementerian Kesihatan Malaysia, termasuk proses nyah cemar dan pemindahan pesakit ke hospital-hospital Kementerian Kesihatan Malaysia yang berdekatan. Ini adalah untuk memastikan pusat perubatan tersebut selamat dan diyakini bebas daripada jangkitan COVID-19. Kementerian Kesihatan Malaysia ingin mengingatkan semua anggota kesihatan kerajaan dan swasta tentang kepentingan untuk menggunakan alat penutup mulut dan hidung, terutamanya semasa mengendalikan kes-kes influenza-like illness atau severe acute respiratory infection. Selain itu, pemakaian alat pelindung diri iaitu PPE yang sesuai semasa melakukan sebarang prosedur klinikal adalah amat penting. Semua anggota kesihatan dan barisan hadapan turut dinasihati untuk mengamalkan langkah-langkah pencegahan seperti yang telah disarankan, terutama dalam memastikan tangan sentiasa bersih, mengamalkan jarak sosial di dalam dan luar tempat kerja serta pemakaian alat pelindung PPE mengikut keperluan.